Jadi kita khawatir bahawa fahaman-fahaman ataupun tafsiran-tafsiran yang dibuat dengan dirinya sendiri tanpa berpandukan ajaran Islam yang sebenar ini, kita khawatir akan menyesatkan orang ramai. Dan yang keduanya, kita khawatir ianya akan menjadi tanggapan yang salah, terutama kepada rakan-rakan dan juga rakyat yang bukan beragama Islam, tentang agama Islam yang sebenar. Dan baru-baru ini kita lihat JAKIM melalui kenyataan yang dikeluarkan oleh Dr. Ashraf Wajdi meminta beliau supaya tampil ke hadapan, datang ke JAKIM untuk memberikan keterangan dan juga mungkin memberikan gambaran sebenar apakah yang dimaksudkan oleh beliau di dalam video yang tersebar tersebut. Di dalam Facebook beliau, beliau menyatakan bahawa video itu bukanlah video penuh. Jadi saya mohon supaya Siti Kasim ini boleh berjumpa dengan JAKIM ataupun dengan Majlis Agama Islam, Jabatan Agama Islam yang sepatutnya, supaya beliau menerangkan apakah fahaman beliau berkenaan dengan Islam. Perbuatan beliau ini boleh dikategorikan sebagai murtad ataupun apostasi. Ini perlulah diteliti dan diputuskan oleh orang yang lebih arif. Mungkin Jabatan Agama Islam, mungkin mufti dan sebagainya. Tetapi yang mustahak dia, Siti Kasim perlu tampil ke hadapan memberikan penjelasan berkenaan pandangan dan juga apa yang beliau nyatakan.